Jurutani TMB Mount di Terengganu. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya Nazrin Fahmi Syukri. Seorang jurutani TMB Mount selepas kereta yang dipandunya pada kilometer di Jalan Dungun Bukit Besi Terengganu dan bila kejadian itu berlaku, menyebabkan Syukri Muhammad awang yang berusia 40 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian ekoran kecederaan di beberapa anggota badan. Kemalangan dipercayai berlaku selepas kenderaan pacuan empat roda jenis Toyota Hilux yang dipandu pesar guru dari arah bertentangan dikatakan terbabas ke kanan jalan sebelum bertembung dengan produa kancil yang dipandu mangsa. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Dungun, Penolong Kanan Penguasa Bomba Syahriza Samsudin berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira 4 petang dan bergegas ke lokasi kejadian. Pihaknya mengambil masa kira-kira 10 minit untuk mengeluarkan mangsa yang tersepit di tempat duduk pemandu menggunakan alatan khas bagi membawa keluar mangsa. Polis sedang mengesan seorang warga emas yang dilaporkan hilang di Raub Pahang. Tan Meng Chai, 61 tahun, dikatakan gagal dihubungi melalui panggilan telefon sejak 18 Ogos lalu. Ketua Perintah Rauh, Seperti Tendang Muhammad Syahir Abdul Rahman, dalam kenyataan memalukan pihaknya menerima laporan daripada cucu Tan Meng Chai, iaitu Lim Zeng Kid pada pukul 4.30 petang hari yang sama. Kali terakhir pengadu melihat datuknya di harapan sekolah menengah kebangsaan Sungai Ruam pada 24 Julai pukul 7.30 pagi. Manakala, tali terakhir dilihat aktif di aplikasi WhatsApp pada 27 Julai lalu. Orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan boleh menghubungi bilik gerakan ibu pejabat daerah rauk di nombor tertera. Sejumlah 35 mangsa kes penipuan penyamaran dalam talian dan penipuan pelaburan tidak wujud melibatkan kerugian lebih 2.2 juta ringgit dilaporkan dalam tempoh 6 hari di Johor. Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mamak berkata sebanyak 22 kertas siasatan dibuka dengan nilai keseluruhan bernilai RM1.4 juta. ringgit. Menurutnya lagi, 13 kertas siasatan pula dibuka bagi kes pelaburan tidak wujud melibatkan mangsa berusia dalam lingkungan 35 hingga 80 tahun dengan kerugian sebanyak RM808,564 dalam tempoh sama Beliau berkata tiga daripada 22 kes phone scam mencatatkan kerugian melebihi rm ringgit menerusi penyamaran sebagai anggota polis dan pegawai bank. Tiga kereta ya di Melaka dikenakan kompon selepas dikesan terdapat pembiakan jentik-jentik edis. Esko Kesihatan Negeri Eng Wee Hee Sam berkata ia berpunca daripada longgokan tayar di luar permis yang berpotensi menyumbang kepada kes denggi. kita nampaklah di kedai di, di sini kereta yang ter, ter, terpakai ya. Eh, memang simpan di luar lah terbuka jadi memang bila pada hari hujan lah, memang air bertakung lah. jadi ini adalah uh, tempat lah uh, potensi lah jadi saya harap pada semua kedai tayar lah ini kalau ada tayar terbiar atau tak terpakai simpan di tempat yang ada bumbung jangan simpan di kawasan luar semua pemilik premis yang didapati bersalah akan dikenakan kompaun RM500 bagi setiap pembiakan yang dijumpai atau jika melebihi dua tempat pembiakan, arahan penutupan di bawah subsection 8 kurungan 3 kurungan AA Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 boleh diambil. Setakat minggu epid 33, sebanyak 722 kes denggi dilaporkan di Melaka, meningkat sebanyak 95.66% berbanding 369 kes dilaporkan dalam tempoh sama tahun lalu. Bagaimanapun, tiada kematian akibat denggi dilaporkan. Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi akan menyiasat video tular di media sosial berkenaan bacaan doa yang dibacakan oleh orang Islam di sebuah majlis pecatanah yang disertai orang bukan Islam di sekitar Kuala Lumpur baru-baru ini. Dalam satu kenyataan, Jawi menegaskan setelah lanjut akan dilakukan bagi memastikan amalan tersebut tidak mengandungi unsur-unsur yang menyalahi hukum atau fatwa yang sedang berkuasa di negara ini. Jelas kenyataan itu sebarang kesalahan berhubung akidah boleh dikenakan tindakan undang-undang dan hukuman di bawah Akta 559 Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah Persekutuan 1997. Keharmonian dan toleransi antara agama adalah perkara yang disarankan oleh ajaran Islam lebih-lebih lagi dalam situasi negara yang berbilang kaum. Namun Jawi menasihati semua pihak agar sentiasa merujuk kepada pihak autoriti agama bagi memastikan tindakan yang dilaksanakan mengikut lunas hukum syarak yang telah ditentukan. Majlis pecatanah yang disiarkan secara langsung selama hampir sejam di platform Facebook itu mendapat reaksi kurang senang umat Islam yang mendakwa tindakan bacaan doa serta selawat yang bercampur aduk dengan majlis agama lain boleh menimbulkan kekeliruan dalam masyarakat. Malaysia dan Iran senada dan sepakat meningkatkan hubungan dua hala kedua-dua negara khususnya dalam bidang ekonomi, pendidikan, keterjaminan makanan, sains dan teknologi serta menerokai potensi kerjasama baru. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata perkara itu dicapai melalui perbualan telefon antara beliau dan Presiden Iran, Presiden Syed Ibrahim Raisi semalam sejurus tamat kunjungan hormat Menteri Luar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir ke atas Presiden itu. Menerusi hantaran di Facebooknya memaklumkan kedua-duanya bersetuju mesyuarat Suranjaya Bersama dan Suranjaya Ekonomi Bersama mengadakan pertemuan dengan kadar segera bagi menghalusi ke semua potensi skop kerjasama antara kedua-dua negara. Dalam satu kenyataan, Datuk Sri Zamri yang mengadakan lawatan rasmi ke Iran berkata, Presiden Iran itu menyambut baik langkah Malaysia mempertingkatkan hubungan dua hala dengan Iran. Jelas beliau lawatan beliau ke negara itu bertujuan mengembangkan lagi akses pasaran ekspor komoditi dan produk buatan Malaysia ke negara-negara anggota Commonwealth, negara-negara merdeka CIS. Sementara itu, Datuk Sri Anwar Ibrahim menzahirkan ucapan tanya kepada Sri Tavisin di atas pelantikannya sebagai Perdana Menteri Thailand yang berharu dalam ucapannya, beliau turut menyatakan kesediaan Malaysia untuk memperkukuhkan hubungan dengan Thailand dalam pelbagai bidang. Thailand is very important country to us and I am looking forward to enhancing our relations in investments, trade, diplomatic in every field possible. Menerusi paparan video yang dibuat naik di laman Facebook, Perdana Menteri juga turut mengundang Sri Ta dalam masa terdekat untuk datang ke Malaysia. Sri juga berharap dapat bertemu Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam masa terdekat sekaligus menzahirkan harapannya untuk memperkukuhkan hubungan dua hala antara Malaysia dan Thailand. Dalam pada itu, Datuk Sri Anwar Ibrahim turut mengadakan pertemuan dengan 22 ketua jabatan dan agensi penguatkuasa yang berhubungan dengan jenayah keuangan petang tadi. Ini merupakan susulan daripada pertemuan pada 17 Ogos lalu. Dalam mesyuarat itu, beliau menekankan agenda untuk meningkatkan tata kelola akan diteruskan. Perkara itu merupakan faktor penting dalam menghapuskan keterisan dan pembaziran serta menarik pelaburan dan meningkatkan persekitaran perniagaan malah menjaga keselamatan rakyat dan sempadan negara. Beliau turut mengarahkan kesepaduan dan kerjasama agensi kerajaan dengan lebih proaktif dan efektif. Malah Pusat Jenayah Keuangan Kebangsaan NFCC perlu menambah baik operasi pemantauan untuk memastikan usaha ini terus dipertingkatkan. Satu piawaya Malaysia Standard MS275 diperkenalkan bagi mengawal selia keselamatan pekerja ekonomi gig sekaligus membantu mengurangkan kadar kemalangan yang membabitkan orang bekerja sendiri OBS. Menteri Sumber Manusia V. Sibakumar berkata inisiatif itu diharap dapat digunakan sepenuhnya demi keselamatan dan kesejahteraan pekerja di sektor tersebut menerusi pendekatan yang lebih sistematik dan fleksibel. The Department of Standards Malaysia under the Ministry of Investment Trade and Industry MITI as the national standard body in Malaysia has successfully published MS 2756 2023 in collaboration with experts from various stakeholders including the authority research institute academia professional body and associations as well as industry players in line with the development of the digital economy and gig workers and most importantly as a tool to achieve towards government's target to improve road safety Beliau berucap dalam majlis penutup seminar Vision Zero Malaysia 2023 di Ibu Negara hari ini. Sementara itu perkeso dalam kenyataannya memaklumkan hingga Jun lepas sebanyak 1,204 kes kemalangan dan 25 kematian dilaporkan melalui skim keselamatan sosial pekerja sendiri melibatkan sektor pengangkutan barangan dan makanan serta pengangkutan penumpang. Kementerian Kesihatan menggalakkan sesi X break atau aktiviti regangan ringkas dilaksanakan bagi membudayakan gaya hidup sihat dalam kalangan masyarakat. Menterinya Dr Zalina Mustafa berkata, pihaknya juga dalam usaha mempromosikan kepentingan X break kepada komuniti setempat di tempat kerja dan institusi pendidikan." kini sedang dalam usaha untuk mempromosi X break secara lebih meluas ke komuniti seperti di tempat kerja dan institusi-institusi pendidikan. Justru saya mohon semua pihak dari pengurusan tertinggi, juga ketua-ketua jabatan dan ketua sektor untuk memastikan perkara ini diambil tindakan yang sewajarnya. Dan saya difahamkan sebenarnya telah ada surat pelaksanaan ex break yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam pada tahun 2019 lagi. Beliau ditemui media selepas menerima CJ pengiktirafan Malaysia Book of Record di Putrajaya. Kementerian Kesihatan menerima pengiktirafan Malaysia Book of Record melalui penyertaan terbesar dalam acara X-Break secara virtual pada Julai lalu dengan penyertaan lebih 1 juta. Seramai 16,515 usahawan berjaya dilahirkan melalui program Pemekasan Ekonomi Komuniti Bandar PEKB sejak 2013. Ia melibatkan usaha berpendapatan rendah atau B40 yang diselia badan bukan kerajaan NGO bagi menjana lebih pendapatan sekaligus keluar dari garis kemiskinan. Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Ngakomi berkata sebanyak 10 juta ringgit diperuntukkan tahun ini melibatkan 835 peserta dengan kerjasama 28 NGO. Betapa komitmennya kementerian dan juga kerajaan Malaysia Madani sentiasa komited untuk membela nasib rakyat dan kita memupuk satu budaya baru iaitu budaya berdiri atas ke, kaki sendiri berdikari melalui usahawan program usahawan KPEKB ini kita telah berjaya melahirkan lebih 16000 orang usahawan di bawah program ini dan usaha ini akan dipertingkatkan lagi. Tahun ini kita memperuntukkan 10 juta ringgit untuk membimbing, melatih usahawan usaha B40 supaya mereka bukan saja dapat berdikari tetapi juga mempunyai pendapatan yang munasabah untuk cari nafkah dan dapatkan rezeki. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan program jualan Merdeka Usahawan Komuniti Bandar 2023 di Putrajaya di bawah RMK ke-12 KPKT telah diperuntukkan RM55 juta ringgit dengan sasaran melahirkan 835 usahawan B40 di kawasan bandar. Malaysia dan Australia menyuarakan komitmen terhadap Peraturan Pertahanan Lima Negara FPDA untuk kekal sebagai tonggak keselamatan di rantau ini meluasi kenyataan bersama menteri pertahanan datuk Seri Muhammad hasan dan rakan sejawatannya dari australia richard malles mengumumkan berpandukan prinsip itu semua inisiatif masa hadapan akan menyatukan dan memperkukuhkan negara-negara ahli FPDA dan maju bersama pada kadar yang disenangi oleh kesemua negara anggota Datuk Seri Muhammad Hassan dan Malas juga menekankan kepentingan untuk menghormati undang-undang antarabangsa termasuk kebebasan, navigasi dan penerbangan. Kedua-dua negara itu turut menyatakan komitmen terhadap konvensyen bangsa-bangsa bersatu tentang undang-undang laut 1982 sebagai rangka kerja perundangan komprehensif dalam sektor maritim. Ia dipersetujui melalui mesyuarat Jatuh Kuasa Peringkat Tinggi HLC Program Pertahanan Bersama Malaysia Australia MAJDP ketiga di Kuala Lumpur petang tadi. Turut disahkan adalah komitmen terhadap kepaksian ASEAN dalam arsitektur keselamatan serantau termasuk mesyuarat menteri-menteri pertahanan ASEAN bersama kumpulan kerja pakar. Propoget aspek promosi ditingkatkan Kementerian Belia dan Sukan KBS bagi menarik golongan belia menyertai program latihan teknikal dan vokasional TVET. Timbalan menterinya Adam Adli Abdul Halim berkata setakat ini skilibus dan program ditawarkan sentiasa ditingkatkan sesuai dengan kehendak pasaran. Kalau dulu orang hanya melihat kepada, you know, uh, penyajian makanan, uh, hospitality, permitif uh, dan sebagainya. Tapi sekarang pun kita boleh nampak khusus-khusus seperti multimedia, galah uh, uh, yang berkait dengan uh, teknologi terkini ya. Eh, itu semua dah ditawarkan. Kalau di Kuala Perlis teknologi marin ditawarkan. Jadi perkembangan dari segi silibus dan program tu kita boleh nampak mengikut keperluan bukan sahaja industri, tapi juga keperluan. Uh, perkembangan teknologi semasa. Beliau merasmikan hari terbuka, hari koperasi dan mini carnival bulan kebangsaan di Kolej Vokasional Melaka Tengah, Bukit Katil. Lapan keluarga mangsa nahas pesawat di El Mina Syaram Layak menerima pampasan perkeso. Menteri Sumber Manusia V Siva Kumar berkata, pengesahan itu dibuat hasil semakan terkini pihak perkeso di bawah peruntukan akta sedia ada. Berkisar menjelaskan seorang waris akan menerima faedah pencen penakat PKT di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969. Manakala enam waris yang lain layak menerima faedah orang tanggungan di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 Akta 4 seorang lagi waris layak menerima dua faedah iaitu faedah orang tanggungan di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri, Akta 789 serta pencen penakat di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969, Akta 4. Pihak perkesa juga telah menguruskan pembayaran faedah pengurusan mayat berjumlah RM2,000 kepada waris tujuh mangsa naas tersebut manakala pembayaran kepada satu lagi waris tertangguh kerana belum menerima maklum balas daripada pihak keluarga. Siaran langsung Hari Kebangsaan 2023. RTM membawakan kepada anda siaran secara langsung bersempena perbarisan dan perarakan sambutan Hari Kebangsaan 2023 pada keretapan berikut. Malaysia Madani, Tekad Perpaduan, Penduhi Harapan. Masih lagi dalam berita tengah malam, semua pihak termasuk agensi swasta diminta terus memperbanyakkan program Kibar Jalur Gemilang. Ibalang Menteri Komunikasi dan Digital Tio Ningchi berkata kerjasama itu penting ke arah menyemarakkan lagi semangat patriotik dalam kalangan rakyat Memang saya mengalu alukan bahawa pihak swasta juga lah bolehlah bantu kita uh, kalau bukan edaran jalur gemilang tetapi sekurang-kurangnya boleh pasang jalur gemilang di tempat kerja, tempat swasta dan sebagainya supaya kita rakyat Malaysia bolehlah mula rasai bahawa uh, suasana kita untuklah menyambut Hari Kebangsaan tahun 2023 ini. Beliau berkata demikian menerusi program pengedaran jalur gemilang di KL Central. Lebih 600 jalur gemilang diagihkan kepada penumpang ETS dan LRT laluan Kelana Jaya. Sempena malam ambang kemerdekaan, operasi perkhidmatan 10 rel kendalian rapid KL akan dilanjutkan sehingga 2 pagi. Stesen terlibat termasuklah LRT Pasar Seni, Laluan Kelana Jaya, LRT Masjid Jamek, Laluan Ampang, MRT Bukit Bintang, Laluan Monorail dan MRT Persiaran KLCC, Laluan Putrajaya. Perkhidmatan bas perantar percuma dari stesen MRT Putrajaya Central ke dataran Putrajaya melibatkan 50 buah bas turut ditawarkan. Sementara itu, sempena sambutan Hari Kebangsaan di dataran Putrajaya pula, semua operasi rel akan bermula seawal 4 pagi. Ini termasuklah perkhidmatan 50 bas perantara percuma disediakan dari stesen MRT Putrajaya Central ke dataran Putrajaya. Selain itu, tiga perkhidmatan bas perantara percuma merangkumi laluan MRT Putrajaya Central ke dataran Putrajaya Komplek Nasrul Quran Persi 14 dan Marina Putrajaya juga disediakan. Jabatan Penjara Malaysia mengalu-alukan kerjasama daripada universiti tempatan dalam meningkatkan kesejahteraan penghuni melalui inisiatif program seperti pendidikan dan menaik taraf fasiliti. Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Pengurusan Jabatan Penjara Abdul Khalil Rais berkata, kerjasama daripada semua pihak amat penting dalam menyokong serta membantu menyediakan peluang pekerjaan kepada banduan. Dan kerjasama dengan pihak universiti sebenarnya uh, bukan setakat ini sahaja. Selepas ini kita akan ada lagi kerjasama lain dan perbincangan telah diadakan dengan pihak uh, pengarah uh, bahagian alumni UKM untuk meneruskan kesinambungan uh, program-program Sumpahmi Sumpami ini bukan sahaja untuk penghuni Bukan saja untuk anak, anak penghuni tetapi juga untuk kaki tangan di Jabatan Penjara Malaysia kerana usaha kami ialah untuk mempertingkatkan lagi tahap pendidikan di kalangan anggota dan pegawai di Jabatan Penjara Malaysia. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan projek mencorak masa depan menaik taraf kemudahan fasiliti bagi meningkatkan kesejahteraan anak-anak penghuni penjara Wanita Kajang di Penjara Wanita Kajang. Menurutnya projek ini mula dilaksanakan sejak awal tahun ini dengan memberi fokus kepada penambahbaikan peralatan dan kemudahan di bengkel pembuatan kek dan biskut, seksyen vokasional dan industri penjara wanita kajang. Bersempena penganjuran Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran Peringkat Antarabangsa MTHQA ke-63, Para peserta melahirkan rasa teruja apabila dibawa melawat kawasan pelancongan terkenal di sekitar Ibu Negara. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim dengan kerjasama Tourism Malaysia meraihkan ke semua 7.2 peserta dari 51 buah negara bagi mempromosi keharmonian dan keamanan Malaysia di mata dunia. setiap tahun kita akan pergi lawatan tempat yang berbeza-beza. macam tahun-tahun sebelum ni kita pergi ke KLCC, kita pergi ke Tugu Negara. But this year kita tahun ni kita memilih untuk ke Kuala KL Tower dan juga Muzium Kesenian Islam. Kita nak uh, memperkenalkan kepada mereka yang lain berkenaan dengan uh, apa yang ada dekat dekat Malaysia ni. Selain daripada itu juga kita boleh mempromosi uh, pelancongan di Malaysia ini. Very awesome alhamdulillah. Uh, the people are very nice. In fact, I've, I've experienced a high level of, of hospitality and uh, respect. Even on, on the streets, if I'm walking, people will, uh, greet me in respect. So I appreciate that. And I pray, may Allah accept it from them as an act of Ibadah. Alhamdulillah. sini. Saya suka datang Kuala Lumpur. Uh, biasanya untuk shopping lah, tapi untuk khas untuk musabakah ni mungkin daya tarikannya uh, itu uh, musabakah tilawah Al-Quran antarabangsa yang diadakan di di negara ini. Uh, itu yang menjadi tarikan yang sangat apa menarik uh, pada saya dari kecil lagi. Pertandingan Tilawah dan Hafazan Al-Quran yang berlangsung di WTC Kuala Lumpur akan berakhir esok dengan upacara penutup dan pengundian hadiah kepada johan akan disempurnakan oleh Timbalan Yang di Agong Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. jemput hadir untuk bersama-sama memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan 2023 pada 31 Ogos ini jam 7 pagi di Dataran Putrajaya. Saksikan pelbagai acara menarik antaranya acara perbarisan dan perarakan, persembahan terbesar 400 pergendangan pelbagai jenis, persembahan aksi tempur oleh wira-wira negara, persembahan udara dan banyak lagi. Layari www.merdeka360.my. Perkembangan sukan seramai 26 pemain akan dipanggil ke Jatih Kebangsaan Kipanggun untuk mendaik kem latihan pusat skor Harimau Malaya di Wisma FM Kelana Jaya. Ia sebagai persediaan untuk menghadapi perlawanan antarabangsa tier 1 bertemu Syria dan China pada awal bulan depan. Persatuan Berusaha Malaysia FAM dalam kenyataannya memaklumkan panggung telah mengkalkan 15 daripada 26 pemain yang dipanggil pada kem latihan pusat terdahulu di Kol Terengganu pada Jun lepas. Baki 11 pemain lain terdiri daripada 7 pemain dari kem Mac 2023 yang tiada ketika kem Jun 2023 antaranya Kapten Pasukan Jongkuls, Brendan Gan dan No Azam Abdul Aziz turut tersenarai tiga pemain daripada skuad Piala AFF 2022 iaitu Syarul Nazim Zulpaka, Sergio Aguero dan Nur Syahmi Izwan Amin. Manakala Nathaniel Sio Hong Wan dipanggil untuk kali pertama tahun ini. Skuad Harimau Melayu bakal beraksi untuk perlawanan antarabangsa tier 1 menentang Syria pada 6 September sebelum berdepan China di Chengdu China pada 9 September. Kejohanan bola sepak AFF bawah 23 tahun, skuad muda negara dinasihat lebih berhati-hati apabila bertemu juara bertahan Vietnam pada aksi separuh akhir petang nanti. Pengendali skuad negara E Elvarasan berpandangan Vietnam merupakan pasukan yang lengkap dari segi barisan pemain dan kekuatan taktikal. Bagaimanapun beliau enggan meletakkan sebarang tekanan kepada pemain sebaliknya hanya mahu mereka memberikan yang terbaik di atas padang wish both the team success. I also Vietnam success. And hopefully we have a game that exciting, everybody to enjoy, and we live to the spirit of Kali terakhir skuad muda negara bertemu Vietnam adalah pada Sukan Sihanoi 2022 apabila Malaysia kalah tipis 0-1. Sekiranya Malaysia mencetak kemenangan pada pertemuan tersebut, menanti mereka di petas final adalah Thailand atau Indonesia yang turut membuat perhitungan di peringkat separuh akhir. Pencapaian terbaik Malaysia pada kejuaraan ini ialah tempat keempat pada edisi sulung 2005. Jadual aksi suku akhir Piala Malaysia 2023 akan ditentukan selepas selesai undian Liga Juara-Juara Asia ACL dan Piala Konfederasi Persifat ASA AFC 2023-2024 pada Khamis. Liga Bola Sepak Malaysia MFL dalam kenyataannya memaklumkan keputusan itu dibuat selepas tiga klub Liga Malaysia iaitu juara bertahan JDT akan beraksi dalam ACL. Malaikala Sabah FC dan Terengganu FC berentap bagi piala AFC. Selepas keputusan undian diketahui, MFL akan menyelaras jadual baki saingan piala Malaysia, piala cabaran MFL dan Liga Super musim ini. Edisi ke-21 ACL dan edisi ke-19 ke Piala AFC dijangka bermula pada bulan depan hingga Mei 2024. Aksi suku akhir Piala Malaysia 2023 sepatutnya berlangsung pada 15 September ini manakala perlawanan tiba balik pada 23 September. Menyamakan kedudukan 1-1 hasil tandukan bola sepak Piala AFF bawah 23 tahun memburu tahta jago di rantau Asia Tenggara. Aksi terbaik skuad Harimau Muda bakal diledakkan dalam pertembungan separuh akhir satu. Kamis 24 Ogos, Malaysia bertemu Vietnam 4.50 petang di saluran OK dan saluran Sukan RTM. Pertembungan separuh akhir dua, Thailand bertemu Indonesia 8.50 malam di saluran OK dan saluran Sukan RTM. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Klik. Berita Tengah Malam berakhir di sini. Saya Nazri Fahmi Syukri. Di ini, tekat perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.